أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا وسر أسرارنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqi Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Al-Syekhul Akbar Sayyidina Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Pagi ini kita telah sampai pada muka surat 15 adab yang ke-11 insyaallah. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Adamul julusi bi mawdi'i syekh. Tidak duduk di tempat duduk syekh. Ini satu di antara adab yang wajib kita jaga ketika mana kita mengambil jalan tasawuf. Tidak duduk di tempat duduk syekh. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid alla yajlisa bi mawdi'i syekh wala ala bisatin yajlisu alaihi syekh walau amara. Dan satu di antara adab seorang murid yang jujur, yang mencintai guru dia, janganlah dia duduk di tempat duduk syekh walaupun di atas hamparan. Bisat itu mananya hamparan, macam karpet macam itulah. Yajlisu alaihi syekh walau amarahu. Karpet yang diduduki oleh syekh, karpet yang khusus yang diduduki oleh syekh. Selalunya kan kalau ulama-ulama besar dia ada karpet kecil yang lebih mungkin lebih naim namanya, lebih lembut, demikian juga lebih mewah dibandingkan karpetnya. Nah, maknanya karpet ini disediakan khas untuk syekh.
maka murid tak boleh duduk ke atas itu, walaupun syekh itu memerintahkan untuk duduk di atasnya. Sawa'un kana fi mawdi' julusihi aw ghairihi, sama ada di tempat duduk dia memang di tempat duduk memang apa, kalau dalam bahasa Indonesia pas di tempat duduk, maknanya memang yang selalu beliau tempati duduk, ataupun di tempat yang lain tetapi masih berada di atas bisat. Bisat maknanya hamparan karpet yang khas untuk syekh. Kalau sekiranya hamparan karpet yang khas untuk syekh itu misal berukuran 2 kali 2 meter, maknanya apa dia contohnya, maknanya 2 kali 2 meter itu adalah tempat khas untuk syekh, itu adalah hak mutlak bagi syekh. Tak boleh seorang pun duduk di atas itu, apatah lagi berdiri lalu ke situ, tak boleh. Itu adalah kehormatan syekh, itu adalah hurmatus syekh. Walaupun syekh itu perintah kita dengan cara memaksa, jangan, sebab itu bukan tempat yang layak untuk kita sebagai seorang murid. Wal yahtariz ma amkan, maka hendaklah dia berusaha sekuat tenaga untuk menghindari perkara itu, maknanya menghindari untuk duduk di atas tempat duduk syekh, ataupun melintas atau lalu di atas karpet yang telah disediakan khas untuk syekh. Wa in jalasa wa lam yash'ur fala yadurruhu illam ya'ud. Tetapi bila mana dia dah terlanjur duduk tapi dia tak sedar, dia tak perasan yang itu adalah apa dia tempat duduk khas untuk syekh, yaitu karpet tempat duduk khas untuk syekh, maka tak mengapa. Janji dia tidak mengulanginya, dia tidak mengulangi untuk kedua kali. Wal yakum mahma usyair, dan hendaklah dia segera pindah dari tempat itu seketika dia sedar perasan bahwa karpet ini adalah karpet khas untuk syekh. Fa in ada fala yalumanna illa nafsah. Kalau sekiranya dia melakukan kedua kalinya, maka janganlah dia menyesali kecuali dirinya. Maknanya mesti akan berlaku sesuatu yang buruk di atas diri dia. Ya, sebab menyalahi adab itu adalah sesuatu yang paling buruk. Ya kan? Macam itu. Sama ada apa dia balasan daripada Allah dalam bentuk fisikal, mungkin ya Allahu a'lam lah, mungkin ada perkara-perkara yang berlaku ke atas jasad dia ataupun kepada hati dia. Mungkin susah nak faham kalam syekh, itu merupakan satu di antara hukuman seseorang yang su'ul adab kepada syekh. Atau mungkin berkurang cinta dia kepada syekh, dan itu juga adalah hukuman. Atau mungkin yang lainnya, banyak hukuman-hukuman sama ada berkenaan dengan tubuh badan seorang murid, demikian juga hati dia. Wanzur adab ar-ra'iyyati ma'a mulukid dunya. Coba kamu perhatikan, kata beliau, bagaimana adab masyarakat bersama penguasa-penguasa dunia. Ya. Kalau ada seorang presiden misal jumpa dengan rakyat jelata, maka rakyat jelata itu akan menjaga adab, sopan, ya kan? Tak berani melakukan sesuatu yang menyalahi adab di hadapan presiden ataupun penguasa lainnya. Ma'anna dzalika ba'di min adabis sufiyah, walaupun sebenar adab yang dipraktikkan oleh orang-orang awam bila mana jumpa dengan para pemimpin dunia itu merupakan bahagian dari bahagian ya, adab yang diajarkan oleh tasawuf. Maknanya adab orang-orang awam yang bagi hormat, bagi memuliakan para pemimpin itu merupakan serpihan-serpihan daripada adab yang diajarkan dalam tasawuf. Idh sufiyatu ta'addabu ma'al asya'i kulliha zahira wa batina, karena sungguhnya para ahli tasawuf senantiasa menjaga adab kepada segala sesuatu, sama ada yang zahir maupun yang batin, sama ada yang nampak ataupun yang tak nampak. Ya, para sufi macam itu, ahli tasawuf. Dia orang senantiasa menjaga adab kepada seluruh makhluk. Seperti yang saya pernah contohkan, misal tutup botol kan, buka botol itu memang berlahan, beradab. Demikian juga buka kereta, buka pintu kereta, nak tutup pintu kereta, guna selipar, nak tanggalkan selipar. Demikian juga nak makan, dia semuanya adab. Ya, sebab cara mereka berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala adalah dengan beradab pada segala sesuatu. Allahu Akbar. Luar biasa adab para aulia. War-ra'iyatu ta'addabu ma'a wijhatin wahidatin zahira faqat. Ya, adapun masyarakat awam, mereka memang beradab tetapi hanya dari satu sisi atau dari satu sudut, yaitu adab zahir. Adab zahir mereka pun terkadang-kadang juga
macam pelik lah kan. Sebab orang awam. Tak menjadi masalah sebab mengikut sesuai dengan apa maqam mereka. Wa anzur ma khussa bihi as-sufiyya radhiyallahu taala anhum wa nafa'ana bi mahabbatin, dan coba kamu bandingkan, lihat perbandingannya dengan adab yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para aulia, para sufi. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan munafaat cinta mereka kepada kita semua radhiyallahu taala. Minal khairi wasyarafi wal barakati yarhamukallah. Daripada kebaikan, kemuliaan, demikian juga keberkatan yang ada pada diri mereka, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmatimu. Seluruh tingkah laku, seluruh aktiviti, seluruh gerak tubuh daripada para aulia itu adalah hikmah. Di situ ada ilmu dan hikmah yang setakat boleh difahami dan boleh disaksikan, boleh dikesan oleh orang-orang yang memang layak untuk menerima ilmu dan hikmah itu. Dan kelayakan itu bukan mengikut kadar kepandaian akal, tetapi kelayakan itu adalah mengikut kadar kebersihan jiwa dan kebeningan fikiran. Bila mana jiwa seseorang itu bersih, pikiran dia bening, tidak terkontaminasi dengan bayangan-bayangan dunia dan makhluk, maka dia boleh mengambil pengajaran, ibrah dari segala sesuatu. Apatah lagi daripada seorang mursyid, seorang wali. Beliau berkata, "Fala syai'a anfa'u li dha'fil hijab wa raf'ihi bil kulliyati min al-adab ma'asy." Dan tiadalah sesuatu yang paling yang paling kuat untuk melemahkan, demikian juga untuk menghancur serta mengangkat seluruh hijab dalam jiwa, kecuali apa? Dengan cara menjaga adab bersama syekh. Menjaga adab bersama syekh itu adalah cara terbaik untuk mengoyak atau menghancurkan hijab-hijab rohani kita. Seseorang yang walaupun dia banyak ilmu, untuk menghancurkan dan untuk mengoyak hijab-hijab rohani dalam jiwa dia itu tak cukup setakat dengan berzikir. Berzikir tanpa menjaga adab kepada Allah, kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, demikian juga kepada syekh dia, maka tidak akan tidak akan mampu untuk mengoyak hijab-hijab rohani. Oleh sebab itu beliau mengatakan sesuatu yang paling mudah, yang paling kuat, yang paling ampuh untuk menghancurkan hijab-hijab rohani dan membuang hijab itu adalah minal adabi ma'asy, menjaga adab bersama syekh. Wa adzina lak ya akhi wa in adzina lak, walaupun syekh bagi kebenaran kepadamu wahai saudaraku, fi syai'in fazinhu bimizanis syara', tentang sesuatu maka timbanglah dengan neraca syara', dengan timbangan syara'. Tengok apa yang diizinkan oleh syekh ini sesuai kita untuk saya, dan adakah saya mampu untuk menunaikan kewajiban menjaga adab dan kesyukuran. Contoh macam ni. Terkadang-kadang syekh bagi hadiah kepada murid, sama ada kitab, demikian juga sama ada pen, tasbih. Selalunya tasbih lah kalau guru kami itu. Nah, seseorang yang dibagi tasbih itu, dia tak boleh segera mengambil tasbih itu. Dia kena pastikan dulu bahwa diri dia ini layak untuk menerima hadiah. Sebab terkadang syekh itu bagi sesuatu bukan sebab dia nak bagi dalam arti maknanya kita layak untuk menerimanya, tapi memang sebab syekh nak ajarkan kita tentang adabul ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana syekh bagi hadiah kepada kita, tengok diri kita, nilai dulu diri kita, adakah kita ini layak untuk menerima hadiah, apatah lagi tasbih. Adakah kita mampu menjaga tasbih itu seperti mana kita menjaga kehormatan guru kita? Sebab apapun yang dibagi oleh syekh kepada kita itu kadar kemuliaan dia mengikut kadar syekh. Sebab syekh tak bagi sesuatu itu kecuali dengan hati kan, dengan keikhlasan hati. Maka kita kena jaga betul. Seperti mana yang berlaku di kalangan para sahabat. Walaupun sehelai rambut baginda sallallahu alaihi wasallam itu dijaga oleh para sahabat, dia orang letak di atas kepala. Kalau istilah kita kopiah yang warna hitam itu kan ada selipan ke atas ini kan, dia orang bungkus letak ke sini. Dia orang tak berani letak kat bawah, tak berani menyentuhnya kecuali dalam keadaan berwudu. Demikian juga tak berani nak bagi kepada orang lain macam itu. Demikian juga para pewaris baginda sallallahu alaihi wasallam dari golongan para aulia, apatah lagi misal guru itu adalah
keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, maka kewajiban kita untuk menghormati beliau itu berlipat ganda. Kalau sekiranya guru bagi hadiah kepada kita, tengok dulu, adakah hadiah itu layak untuk diri kita. Kalau kita layak, misal kita telah pun memastikan bahwa kita mampu untuk menjaga adab, ya, tasbih, menjaga adab kepada tasbih itu seperti mana kita menjaga adab kepada guru kita di hadapan kita. Demikian juga, adakah kita mampu menunaikan kesyukuran daripada hadiah itu. Ya. Yang ketiga, adakah kita mampu untuk menggunakan atau memakai tasbih itu sesuai dengan tujuan, yaitu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut-takut nanti tasbih itu setakat kita ambil gantung je kat dinding. 10 tahun, 20 tahun tak pernah kita sentuh. Itu suul adab. Sebab tidaklah syekh bagi hadiah kepada seorang murid itu kecuali dengan tujuan tertentu, dan kita kena faham. Ya, ada isyarat-isyarat adab yang memang diajarkan oleh para ulama, para aulia dalam kitab-kitab mereka. Kita tak boleh memahami kalam syekh itu secara zahir, sebatas secara zahir saja. Kita kena faham tentang istilah-istilah yang digunakan oleh para aulia dalam menyampaikan ilmu mereka. Ya, contoh, insyaallah. Thumma ruji' ila qalbika wastaftihi in kanat syamsu qalbika qad tala'at wa illa fa'mal bil adabi adh-dhahiri wa huwa ma qalahu asy-syekh hatta yaftah Allah wa huwa khairul fatihin. Ya, kemudian kembalilah kepada hatimu ketika mana syekh mengizinkan atau membenarkan atau bagi kebenaran ke atas sesuatu, maka kita kena timbang dengan mizanus syara'. Mizanus syara' seperti yang saya sebutkan tadi, kemampuan kita mengikut hukum hakam dan lain sebagainya. Summa rji' ila qalbika wastaftihi in kanat syamsu qalbika qad tala'at. Dan kemudian kembalilah kepada hatimu untuk meminta fatwa. Tanya apa dia isi hatimu, bisikan hatimu. Bila mana hatimu itu telah bercahaya, bila mana hatimu itu telah disinari oleh matahari cahaya di dalamnya. Jadi bila seseorang itu boleh bertanya kepada hatinya, bila mana hati dia bersih, hati dia telah penuh dengan cahaya, barulah dia boleh meminta fatwa. Fastafti qalbak wa in aftaukan nas, macam itu kan dalam hadis. Tanyalah kepada hatimu walaupun orang lain telah bagi fatwa kepada kamu, kembali kepada hati. Dan seorang yang boleh kembali kepada hati adalah seorang yang memang hati dia jernih, tidak ada kekeruhan di dalamnya. Adapun bila mana hati dia kotor, tak bolehlah meminta fatwa kepada hati, kena merujuk kepada para ulama, para aulia. Wa illa, dan apabila hati kamu masih kotor, fa'mal bil adabi zahir, maka tunaikanlah adab itu mengikut zahir apa yang disampaikan oleh syekh. Wa huwa maqalahu syekh hatta yaftah Allahu wa huwa khairul fatihin, sehingga Allah Subhanahu wa taala membukakan kefahaman kepada dirimu dan juga membuka hatimu untuk menerima cahaya-cahaya ma'rifah. Li'annahu qad yakunu fi idnihi laka umurun arada ikhtibaraka biha wa anta la tash'ur. Karena terkadang-kadang boleh jadi izin yang dibagi oleh syekh kepada kamu itu di dalamnya terhimpun perkara-perkara yang bertujuan untuk mencabar kamu, untuk menguji akhlak kamu, menguji kesabaran kamu, menguji kefahaman kamu dan lain sebagainya. Wa anta la tash'ur, tetapi engkau tidak mengetahuinya. Wal insanu yudriku bil adabi ma la yudrikuhu ghairuhu bil ijtihadi fi katsirin minal ibadat. Seorang hamba boleh menggapai atau boleh mencapai maqam kemuliaan dengan menjaga adab yang tidak mampu digapai dan dicapai oleh seseorang dengan banyak beribadah. Jadi ada beberapa makom dalam kerohanian itu yang setakat boleh kita capai, boleh kita gapai dengan adab, bukan dengan amal zahir. Seseorang yang beramal zahir untuk mencapai makom itu memang tak boleh. Di antaranya adalah maqamus siddiqiyah yang merupakan kemuncak daripada kewalian. Maqamus siddiqiyah ini setakat boleh diperoleh melalui mura'atul adab, menjaga adab. Menjaga adab. Tak boleh kita sampai kepada maqam itu setakat dengan amal ibadah zahir. Walaupun tiap hari berpuasa, malam tak tidur, beribadah aja kan, membaca Al-Quran dan lain sebagainya,
Tapi kalau sekiranya dia tidak menjaga adab kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala, bukan setakat kepada orang-orang tertentu sahaja, tapi kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa dia batasan-batasan adab yang telah diatur dalam Islam, maka dia tidak akan pernah mampu untuk sampai kepada maqamus siddiqiyah, ya, maqam kebenaran, yaitu maqam kemuncak daripada maqam para aulia. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, dan baginda sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ma fatakum Abu Bakrin bi kathrati salatin wala shamin walakin bi syai'in waqara fi sadri. Tidaklah Sayyidina Abu Bakar mengungguli atau mengalahkan kalian, mengungguli kalian dengan banyaknya salat dan puasa, tetapi beliau mengungguli kalian adalah dengan apa? Ma waqara bi syai'in ma waqara fi qalbi, dengan sesuatu yang bersemayam dalam jiwanya, dengan sesuatu yang melintas dalam hatinya. Ada sebagian ulama mengatakan cinta, ada yang mengatakan adab, tetapi kesimpulannya adalah tentang kerohanian, bukan tentang amal zahir macam itu. A'nil adab. Nah, kata pengarang kitab ini, beliau mengatakan yang dimaksud dengan bi syai'in waqara fi sadrihi adalah adab macam itu. Ada juga yang mengatakan cinta, tapi cinta itu sebenarnya bahagian daripada adab. Adab dan cinta tak boleh terpisahkan macam itu. Ka'anna al-ibadati kullaha min haitsu hiya qawlan wa fi'lan raji'atun ila al-adab, seolah-olah seluruh ibadah, sama ada ibadah berkenaan dengan ucapan, demikian juga berkenaan dengan perbuatan, itu kembali kepada adab, ya. Fala yuhitu bihi illa man hassalahu, seseorang tidak boleh menggapai adab itu kecuali dengan bila mana dia telah sampai kepadanya. Wa hadza la yudrakuhu wa hadza la yudrikuhu illa tulisan dia agak kecil. Wa hadza la yudrikuhu illa man kharajatid dunya min yadayhi wa qalbi. Dan derajat ini atau maqam ini tidak akan pernah dicapai oleh seorang hamba kecuali seseorang yang hati dia telah pun keluar daripada gemerlap, demikian juga keluar daripada bayang-bayang dan belenggu dunia, sama ada di tangan dan hati dia. Maknanya syarat untuk boleh sampai kepada maqam ini adalah zuhud. Zuhud. Wala takhruju min yadi wal qalbi illa bisuluki ala yadi syekhin arifin billahi ta'ala. Dan sungguh seseorang tidak akan pernah mampu untuk keluar dan terbebas daripada perangkap-perangkap dan bayangan-bayangan dunia, sama ada di tangan demikian juga di hati, kecuali bila mana dia telah melakukan taslik atau suluk di bawah pentarbiahan seorang syekh yang arif billahi ta'ala. Kalau kita sendiri yang melakukan amalan untuk membuang dunia dalam hati kita tanpa sebarang bimbingan daripada seorang mursyid yang arif billah, tak boleh. Tak boleh. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala an, sebelum beliau menjadi seorang sufi kan seorang ulama besar. Ya, amal ibadah beliau luar biasa, tapi tak boleh keluar daripada bayang-bayang dunia, tak boleh keluar daripada bayang-bayang makhluk. Dan bila mana jumpa dengan guru beliau Yusuf An-Nassaj, kalau tak silap nama guru beliau, maka sekejap ya, terus beliau sampai kepada tujuan. Jadi para masyayikh ini macam pemegang kunci hadrah. Kita datang kepada beliau bagi adab, jaga adab, ya, diterima sebagai murid, kita tunaikan perintah-perintah beliau dengan keikhlasan dan kejujuran hati, maka kita akan dibagi kunci itu. Dengan kunci itulah kita akan boleh faham tentang ilmu-ilmu kerohanian. Dengan kunci itu. Kalau tak ada kunci itu, walaupun kita beribadah ibadatus tsaqalain, ya, ibadah kita banyak seperti yang dilakukan oleh seluruh jin dan manusia, untuk boleh sampai ke makam itu tak boleh kecuali melalui kunci dia. Anak kunci dia ada di tangan para syuyukh, para mursyidin, para murabbin. Orang yang telah berjumpa dengan mursyid itu adalah anugerah terindah dalam kehidupan seorang hamba. Sebab itu tanda bahwa dia dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibagi peluang untuk menjadi orang khas. Adapun seseorang yang tidak diperjumpakan dengan seorang murid, seorang syekh yang arif billah, walaupun
ilmu dan amal dia luar biasa, tapi kalau tak jumpa dengan syekh, maknanya itu sebagai tanda bahwa dia tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang khas di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam suratul Kahfi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida." Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak sampai kepada tujuan kehidupan yang sebenar, maka satu di antara tandanya adalah tidak diperjumpakan dengan seorang mursyid yang arif billah. Oleh sebab itu kita para jamaah yang telah mempunyai atau memiliki mursyid yang cukup syarat sebagai mursyid, maka bersyukurlah. Ya, banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab itu sebagai tanda yang Allah Subhanahu wa taala sedang membuka peluang bagi kita untuk menjadi orang-orang khas di sisinya. Tapi masalahnya terkadang Allah dah bagi ya kan, bagi peluang, tapi kita sia-siakan. Ya, obat, ya, kita sakit, obat ada di hadapan kita. Obat itu lengkap dah. Seluruh obat yang kita perlukan untuk menyembuhkan penyakit hati kita, penyakit tubuh badan kita, penyakit kita ada di hadapan. Tapi kita tak makan. Kita biar kita tonton je, tengok macam tu. Adakah penyakit itu boleh sembuh? Tak boleh sembuh. Kita kena makanlah obat itu, minum obat itu. Li'annaha qad takhruju min adh-dhawahiri wa tabqa fil bawatin. Karena terkadang-kadang seseorang yang ingin membuang dunia daripada hati dia tanpa bimbingan seorang mursyid yang arif billah, terkadang-kadang dia nampak dunia itu telah keluar daripada hati dia, telah keluar daripada keinginan dia, walaupun sebenarnya dunia itu masih melekat. Malah terkadang-kadang semakin semakin kuat ya lekatan dia dalam hati. Wala ya'riful bawaqil batinata illa ahlul ma'rifati billah. Dan tidak seorang pun yang mengetahui tentang baki-baki penyakit hati dalam jiwa seorang hamba kecuali para aulia. Seperti yang pernah selalu saya sampaikan, bahwa hijab yang ada dalam jiwa kita ini ada yang mengatakan 70.000 hijab, yang mana seluruh hijab tidak semua mempunyai nama. Yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, demikian juga Al-Imam Sayyidi Abu Abdurrahman As-Sulami dalam kitab Uyubun Nafs, yang hanya beberapa contoh itu bukan sebagai bukan menunjukkan bahwa penyakit hati setakat itu saja. Itu adalah atau nenek moyang penyakit hati lah. Nanti ada cicit dia, ada cucu dia, daripada cucu itu ada anak beranak macam itu. Macam itulah penyakit ataupun hijab dalam jiwa kita. Ada suatu riwayat yang mengatakan jumlah hijab dalam jiwa seseorang itu 70.000, ada juga yang mengatakan 3.000. Tapi kalau kita kembali kepada kaidah tasawuf, jumlah hijab dalam jiwa dalam jiwa seorang hamba itu tak terhad, banyak sangat. Ya, banyak penyakit-penyakit hati yang memang tak ada nama dah. Bahasa tak mampu nak bagi nama dah. Adapun ria, hasad, iri, dengki itu atau nenek moyang daripada penyakit dia itu. Adapun cawangan dia, cucu, cicit dia, anak dia, banyak lagi. Sehinggalah bahasa tak mampu nak bagi nama pada setiap penyakit-penyakit itu. Malah para ulama tak mampu memastikan ini penyakit apa, sebab terlalu banyak, menumpuk-numpuk. Dan itu setakat boleh dikesan oleh para aulia yang mempunyai basirah, ya kan? Yang mempunyai basirah. Wattabi' ya sabila man anaba ilaih. Ikutilah jalan seseorang yang telah kembali kepadaku, yaitu para aulia. Ya. Fasluk ya akhi, maka tempuhlah. Ya akhi, wahai saudaraku, ala yadi arifin syekhin arif. Ya, tempuhilah jalan kebenaran di bawah bimbingan atau pentarbiyan seorang syekh yang arif. Ya. Tujuannya apa? Litakhruja min taba'il jahli ila taba'il ilmi. Agar engkau terkeluar daripada kejahilan kepada ilmu. Wa min taba'il ilmi ila taba'il ma'lum. Demikian juga daripada ilmu kepada sesuatu yang menunjukkan, sesuatu yang ditunjukkan oleh ilmu itu. Ya kan? Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Hatta yuhalliyaka wa yukhalliyaka wa yuqarribaka wa yuwassilaka. Sehinggalah guru tadi itu membersihkan hati kamu, menghiasi jiwa kamu dengan akhlak, dengan ilmu, lalu kemudian mendekatkan hati kamu dan menyampaikan kamu kepada tujuan. Wa yuhannika wa yatrukaka, ini semua ma'tuf.
wa yutrak wa yatrukaka wa rabbaka wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Demikian juga bila mana kamu telah hampir kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan semakin menyokong kamu, semakin membimbing kamu. Dan kalau sekiranya engkau telah sampai kepada tujuan, maka dia akan membiarkan kamu meninggalkan kamu bersama Allah Subhanahu wa taala. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Dan ini adalah merupakan perkara yang tidak mustahil bagi Allah. Ya, yang terpenting adalah kita menempuh jalan di bawah bimbingan seorang mursyid, seorang guru. Ya, itu yang terpenting. Adapun kita buat seorang-seorang itu memang ya, letihlah hidup kita. Adamul akli ma'as syekh. Nah, adab yang ke-12 adalah tidak makan bersama syekh. Nah, ini yang banyak kita langgar ini. Ya, tidak makan bersama syekh. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid alla ya'kula ma'as syekh. Hendaklah dia tidak makan bersama syekh. Sawa'un kana wahdahu au ma'an nas, sama ada berdua aja dengan syekh ataupun bersama jamaah yang lain. Li'annahu in hasalat ta'zimu haqqan hasala fi kulli mawdi'in. Karena sungguhnya bagi seorang hamba, seorang murid, bila mana dia telah mempunyai di dalam diri dia ada sifat memuliakan, mengagungkan kepada guru dia, maka sifat pengagungan itu bukan setakat ketika mana dalam pengajian ataupun dalam masa-masa tertentu. Dia akan senantiasa memuliakan dan menghormati guru dia bila-bila masa dimanapun dia berada. Wa amma man lam yu'azzim syaikhahu illa bihadratin nasi aw aksihi likaunihi yastahi minan nasi ay yu'azzimahu aw yu'azzima awlad asy-syaikh wa ahla darihi idza hadar wa la yu'azzimahum ila idza ghab fahadhihi sifatul munafiqin al-mukhadi'in alladhina yastakhifuna minan nasi wa la yastakhifuna min Allah. Adapun seseorang yang tidak boleh menghormati, tak mampu memuliakan guru dia kecuali di hadapan orang ramai. Selalunya kan macam itu kan. Kalau di hadapan orang ramai, masya Allah, kita hormat sangat kepada guru kita. Oh, na'udzubillah, itu tanda-tanda munafik itu. Au aksihi, atau kebalikannya, kita boleh hormat kepada syekh setakat bila mana kita berdua-duaan dengan syekh, bersemuka dengan syekh. Tapi kalau kita dah berjumpa dengan orang ramai, kita tak mampu nak jaga adab kepada syekh. Likaunihi yastahi minan nasi ayu azimahu, mungkin disebabkan kerana dia malu nak bagi penghormatan atau memuliakan guru dia di hadapan orang ramai, terutamanya kalau sekiranya murid itu adalah orang yang mempunyai pangkat yang tinggi kan. Misal dalam satu jamuan atau satu perjumpaan, situ ramai para ulama yang hadir, ramai orang awam, para menteri dan lain sebagainya, yang menjadi murid pula misal presiden, guru dia datang. Terkadang-kadang murid yang tak jujur dalam mencintai guru dia merasa malu nak mencium tangan guru dia di hadapan orang ramai. Apatah lagi dia guna pakaian yang mewah, kan, pakaian kepangkatan dia lah. Itu tanda bahwa dia tidak mencintai guru dia dengan sebenar-benar. Sebab seseorang yang mencintai guru, dia akan senantiasa menghormati dimanapun dia berada, dalam keadaan apapun juga. Allahu Akbar. Dan ada juga orang yang setakat boleh menghormati guru dia di hadapan orang ramai. Kalau berdua-dua dengan syekh, dia tak boleh menghormati syekh. Dia nampak syekh itu macam orang biasa. Itu juga dikira sebagai sifat munafik. Au yu'azzima aulad asy-syekh, ataupun dia juga tak mampu nak bagi penghormatan kepada anak-anak daripada syekh ataupun ahli keluarga syekh idza hadar, bila mana hadir. Ya kan? Jadi kita menghormati syekh itu bukan setakat syekh ya, tapi seluruh siapapun yang berhubung kait dengan syekh kita kena hormat. Sama ada ayah beliau, ibu beliau, anak, cucu, jiran, ya, sahabat-sahabat. Demikian juga murid-murid syekh yang lain. Kita wajib menghormati. Wala yu'azzimahum idza ghab, dan dia tak mampu untuk menghormati ya, mereka yang disebutkan tadi, cucu, anak, demikian juga family daripada syekh idza ghab, bila mana syekh bermusafir ya. Fahadhihi sifatul munafiqin al-mukhadi'in, maka ini merupakan sifat orang-orang munafik yang penipu ya kan. Kalau ada syekh, masya Allah, kita hormat kepada anak cucu syekh. Tapi kalau syekh musafir, kita nampak anak cucu sahabat-sahabat syekh itu macam orang biasa saja. Itu tanda bahwa sifat munafik itu masih melekat dalam hati kita. Alladzina yastakhifuna minan nas
yang mana orang-orang munafik dan penipu ini merasa diri berselindung daripada pandangan manusia, wala yastakhifuna minallah, akan tetapi mereka tidak mampu untuk bersembunyi daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Fala ta'kul ya akhi ma'a syaikhik, maka janganlah kamu makan bersama gurumu wahai saudaraku, walaupun syekh itu memaksa kita. Wa in alha 'alaika ghayatal ilhah fa'tazir lahu ghayatal i'tizar. Dan bila mana guru kamu memaksa kamu makan, walaupun nampak memaksa macam itu, maka pandai-pandailah kamu mencari alasan agar tidak jadi makan bersama beliau. Mungkin cakap, Syekh mohon maaf, ma'alish ana ya syaba'an jiddan akaltu marrat misalkan. Mohon maaf Syekh, dah kenyang sangat, dah makan berulang-ulang kali dah tadi sebelum datang majelis. Atau cari alasan apapun. Janji kita tak makan bersama Syekh, dan ini adalah adab yang selalu kita langgar. Saya teringat dengan salah seorang daripada murid kepada guru, tuan guru Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani. Nama beliau adalah Syekh Awad Mangkus. Saya masih teringat masa belajar. Mula-mula saya rasa pelik lah murid seorang murid ini. Tiap-tiap datang ziarah jumpa dengan Syekh, selepas pengajian itu selalunya ada jamuan, ada minum teh, ada kue-kue ringan lah macam itu, snack. Terkadang juga makan nasi macam itu kan. Syekh Awad ini beliau sekarang menjadi ulama besar, masya Allah, luar biasa. Diam jadi hadapan Syekh. Qul ya Syekh. Alhamdulillah ya Syekh, ma'alish. Ya. Uzran, minta maaf lah macam itu. Syekh marah. Qul, makan cepat, makan. Saya tak biasa makan seorang-seorang. Saya pun berpikir, kenapa pula degil sangat murid nih? Syekh dah suruh dah. Kenapa tak makan? Kami orang sedang makan kan. Tiap hari macam itu, datang jumpa dengan Syekh, diajak untuk makan, beliau tak makan. Lalu Syekh tanya, inta shaim, kamu puasa? Tak puasa pun. Lama kelamaan saya berpikir juga, takkanlah dia bawa macam itu, apatah lagi dia seorang ulama kan, ulama muda ketika itu. Takkanlah dia buat macam itu kecuali mesti ada alasan dia kan. Saya cari jawaban. Oh ternyata betul, itulah adab seorang murid yang jujur. Ya kan, seorang murid yang jujur. Ya, walaupun Syekh dia marah, walaupun Syekh paksa dia untuk makan bersama, dia tak makan. Dan ternyata betul lah sekarang menjadi satu di antara wakil Syekh, ya, dan menjadi ulama besar di Mesir. Walaupun beliau bukan berasal daripada Mesir, beliau berasal daripada Libya. Tapi berkat adab beliau bersama para ulama, para aulia, para syuyukh, sekarang menjadi ulama besar dah. Ulama-ulama pula datang kepada beliau mengambil ilmu, mengambil adab dan lain sebagainya. Masih muda lagi, umur mungkin dalam 50 tahun lah, 50 tahun lebih sikit macam itu. Dan juga selalu datang ke Malaysia ini. Beliau orang Libya, tapi dah lama dah duduk ke Mesir. Dan ulama-ulama Mesir pun ramai yang datang ambil ilmu kepada beliau walaupun beliau masih muda. Subhanallah. Fa innahu la yadurruka syai'un, walaupun guru memaksa kamu untuk makan dan kamu menolaknya dengan cara yang baik, dengan sopan, maka insya Allah tidak akan berlaku kemudaratan dalam diri kamu. Kecuali, kata beliau, in aqsama laka fala tatawana, kecuali bila mana Syekh itu bersumpah, makan kamu, demi Allah makan, barulah kita makan. Tapi kalau Syekh tak bersumpah, dia setakat nampak macam marah, makanlah cepat, makan. Kamu kenapa tak makan pula? Nanti sakit perut misalkan. Oh jangan makan dulu. Syekh nak cabarlah dia adab kita tu. Tapi terkadang-kadang Allah astaghfirullahaladzim, belum lagi Syekh hadir kita dah makan duluan dah. Na'udzubillah. Ternyata itu dikira sebagai adab su'ul adab. Terkadang-kadang dalam majelis makanan dah terhidang, Syekh tak keluar lagi, kita dah tunggu, dah lapar dah ya, 30 menit, 1 jam. Kita terkadang-kadang pikir, tak apalah kita makan duluan, sebab takut-takut makanan ini sejuk kan. Ya, nanti Syekh datang, nanti kita makan lagi. Na'udzubillah. Makan kita makan. Tiba aja kita sedang makan, Syekh turun, Syekh datang. Allahu Akbar, itu dah su'ul adab sangat. Tunggulah, walaupun sampai petang, walaupun sampai malam, ya tunggu Syekh. Ya kan. Yang dimaksud makan bersama di sini adalah makan daripada makanan Syekh. Adapun kalau misal kita ada makanan khas, tak ada masalah.
Tapi kalau makan daripada makanan hidangan syekh itu kita tak dibenarkan, memang tak dibenarkan langsung. Kecuali kalau kita misal ada makanan khas secara asing diasingkan kan, tak ada masalah. Tetapi kita kena jaga adab juga, ya, jangan makan sebelum syekh menyuruh kita. Allahu Akbar. Illa in aqsama 'alaika fala tatawana, kecuali bila mana syekh bersumpah mengajak kamu untuk makan daripada makanan syekh, daripada jamuan syekh yang khas untuk syekh itu, maka makanlah tanpa banyak fikir, terus makan kalau syekh dah bersumpah dah. Wa illam yuqsim laka fab'ud, tapi kalau sekiranya syekh tak bersumpah mengajak kita untuk makan, maka menjauhlah. Wala taqrib wala taqrab, wala taqrab, bukan takrib ya, wala taqrab hadhihi syajarah, dan janganlah kamu mendekat. Fa innal akla ma'asy-syekh summun qatilun li ahli sidq, karena sungguhnya makan bersama syekh itu diibaratkan, dicontohkan macam racun pembunuh bagi murid-murid yang jujur. Bukan maknanya membunuh nyawa kita, tetapi membunuh dan memadamkan cahaya ma'rifah dalam jiwa kita. Subhanallah. Wa kalamuna kulluhu ma'a ahli sidq, dan perbincangan kita dalam adab ini khas untuk orang-orang yang jujur. Adapun orang yang tak jujur dalam mencintai syekh itu memang tak masuklah dalam pembahasan tajuk ini, kata beliau. Wa ghairuhum la yafhamu ma'na ma qulna, adapun selain orang-orang yang jujur maka tidak akan pernah faham tentang adab yang kami sebutkan dan terangkan dalam kitab ini. Wa thamma ma'anin ukhra la tustaru bil awraq, dan ada lagi maksud-maksud dan pemahaman-pemahaman ataupun makna-makna lain yang tidak boleh ditulis dalam kitab, ianya setakat boleh dirasai, dikecapi oleh hati. Siapa orang yang menjaga adab kepada syekh dia, maka dia mesti akan mengecapi ataupun merasai daripada ilmu itu. Wa innama mahalluhal qulub, akan tapi kata beliau tempat dia adalah dalam hati. Jaga hati kita, jaga adab kita kepada syekh, kepada guru, maka insyaallah walaupun kita tak pernah baca dalam kitab, insyaallah dia rasa ma'rifah itu akan Allah letak terus ke dalam hati kita. Wala taqtar bimujarradi iznihi laka fil aqli, dan kamu jangan tertipu setakat oleh izin seorang syekh kepadamu untuk makan. Jangan kita tertipu, syekh dah ajak dah, jomlah kita makan. Jangan, sabar, kena jaga adab. Ya, kecuali seperti yang saya cakap tadi, kecuali ada makanan yang diasingkan untuk para pelajar, tak ada masalah. Tapi nak makan satu meja dengan syekh itu, jangan berani-berani, jangan coba-cobalah, jangan berani. Faqad yakunu ikhtibaran minka laka liyanzura maqamaka fil haya'i min Allah Ta'ala. Karena terkadang-kadang seorang syekh itu mengajak kita untuk makan bersama-sama, tujuannya bukan untuk mengajak kita, tetapi nak tengoklah akhlak kita, ya, seberapa tinggi akhlak kita, ya, sifat malu kita kepada Allah. Lianna man hasala lahul haya'u min Allah Ta'ala yastahi ay yaftaha khawashimahu amama syekh, karena sungguhnya seorang yang benar-benar telah sampai kepada maqam malu kepada Allah, betul-betul malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu di antara tanda dia adalah dia malu nak buka mulut di hadapan syekh. Di hadapan syekh dia malu. Kalau kita pula, syekh belum lagi makan, kita dah kenyang dah, nak jadi wali pula tuh. Adab luar biasa, indah sangat adab ini. Kalau sekiranya kita semua mengamalkan adab ini, maka akan ramai orang-orang soleh, akan ramai para aulia yang hidup di sekitaran kita. Fa in istahyaita minhu alima annaka istahyaita min Allah. Kalau sekiranya kamu malu untuk membuka mulut kamu di hadapan syekh, ketika mana syekh memaksa kamu untuk makan daripada hidangan khas untuk syekh, ya, kamu malu, kamu tak menuruti perintah syekh untuk makan, maka itu tanda kamu telah tahakkuk, telah berada pada kesempurnaan rasa malu kepada Allah. Tapi belum lagi kamu diajak, seseorang belum diajak oleh syekh untuk makan, terus dia datang mendekat, apatah lagi tengok mana yang sedap nih. Itu memang tak ada sifat malu langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi sebenarnya macam nih, senang aja untuk mengesan sifat-sifat yang ada dalam jiwa seorang hamba itu. Tengok ya, cara dia bertingkah laku, cara dia melangkah, cara dia mengambil barang, cara dia bersemuka dan orang lain, itu boleh nampak sebenarnya. Sebab tingkah laku itu merupakan cerminan sifat yang ada dalam jiwa. Tak boleh kita nak sembunyikan. Ya, mesti zahir. Dan para aulia nih mudah bagi mereka untuk mengetahui akhlak dan dan adab kita yang tersembunyi dalam jiwa. Ya, daripada tingkah laku kita. Di antaranya ketika makan. Kalau ada orang yang suka makan, minat makan, sukalah dalam bahasa Indonesia, suka makan bersama syekh tanpa rasa malu, maknanya itu memang tak ada sifat malu langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun telah bersama syekh puluhan tahun. Wa tahaqqaqa annaka dakhalta hadrat Allah, dan bila mana kamu telah mampu menjaga sifat malu kamu di hadapan syekh, itu sebagai tanda yang kamu ini telah mampu layak untuk masuk hadratullah. Kamu telah berada dalam hadratullah. Wa illam yastahi minhu fa'lam wa illam tastahi minhu fa'lam annaka lam tasil maqam al-haya'i min Allah Ta'ala. Tapi bila mana kamu tak malu di hadapan syekh untuk membuka mulut kamu makan daripada hidangan syekh, maka itu tanda bahwa kamu tidak mempunyai sifat malu langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tahaqqaqa anna laisa laka fil hadrati nasib, dan ini sebagai tanda bahwa kamu tidak mempunyai bahagian daripada hadratullah. Maknanya kamu ini tak layaklah ya menjadi wali Allah macam itu secara ringkasnya. Fatasqutu min ainihi, sehingga menyebabkan kamu jatuh dari pandangan mata guru tersebut. Kalau seseorang telah jatuh daripada pandangan mata guru, maknanya guru itu anggap kamu ini memang tak jaga adab, na'udzubillah, maka itu tanda bahwa dia telah pun terkeluar daripada madrasah atau pentarbiyahan kerohanian di bawah bimbingan dan irsyad daripada syekh. Wa yatrukuka wa ma turidu li'ilmihi annaka la tasluh lil hadrah, dan dia akan meninggalkan kamu, membiarkan kamu dengan apa yang kamu kehendaki, karena beliau tahu bahwa kamu ini tidak layak untuk masuk ke hadratul ilah. Illa in talat ma'ahu suhbatuka mithla sanatin aw akthar, kecuali bila mana kamu mampu untuk memperpanjang suhbah kamu bersama guru itu dalam masa yang panjang. Contoh kata beliau setahun atau lebih. Maknanya nak buang penyakit itu kena bersuhbah dulu, bersuhbah dengan sabar, menjaga adab. Wa man lam yasil ila hadzal maqam min al adab ma'al asyakh falyulazimhum, dan siapa orang yang belum sampai kepada maqam adab tadi, maqam adab tadi, daripada adab tadi, maknanya malu di hadapan syekh, maka hendaklah dia senantiasa menjaga suhbah dia kepada para syuyukh, para ulama. Jaga suhbah, senantiasa bersuhbah. Sebab dengan cara bersuhbah itulah sedikit demi sedikit penyakit-penyakit hati kita akan berkurang dan akan hilang. Wal yahmadillah ala mukhalaqatihim, dan hendaklah dia senantiasa memuji Allah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab diberi peluang untuk dia bersuhbah, untuk membersamai para aulia. إذ لو جعله الله مقاما على أبواب الظلمة ماذا كان يفعل. Karena kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala menetapkan dia berada dalam kegelapan, maka apa yang akan dia lakukan di tempat gelap itu? Maka perlu dia mencari cahaya, dan cahaya itu ada bersama para aulia. Allahumma la tahrimna min khairihim wa barakatihim, ya Allah, janganlah engkau mengharamkan bagi kami untuk menerima kebaikan dan keberkatan daripada para aulia, wa sirrihim wa hikmatihim, demikian juga sir dan hikmah mereka, wa anwarihim as-sati'ati bi jahi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, demikian juga janganlah kamu mengharamkan kepada kami untuk menerima cahaya-cahaya keberkatan, cahaya-cahaya mereka yang terang benderang, dengan kehormatan nabimu, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka ala kulli syai'in qadir,
Sesungguhnya Engkau ya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Yang ke-13 kita baca lagi sedikit insyaallah. Adamun naumi ma'asy-syekh, tidak tidur bersama syekh di satu rumah. Yang kan di satu rumah. Ya. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid alla yanama ma'asy-syekh fi baitin wahidin walau lam yajid siwahu. Ya, tidak tidur bersama syekh di dalam satu rumah walaupun dia tak jumpa rumah yang lain. Ini paling berat nih, apatah lagi misal musim hujan, ya kan? Nah, sewa hotel tak ada duit, datang ke markas, kita tak boleh tidur di markas benar, tak boleh tidur di markas, masya Allah. Saya teringat dengan cerita Sayyidil Imam Maulana Syekh Asy-Syarif As-Sayyid Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala. Pernah suatu masa beliau bersuhbah kepada Sidi Syekh Abdul Qadir Isa radhiyallahu taala di musim sejuk di Halab itu di Syria. Beliau datang berziarah kepada guru beliau, berkhidmat. Ya. Setelah berkhidmat, beliau keluar daripada rumah itu, sebab Syekh nak tidur. Ya, guru beliau nak tidur, Maulana Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi nak tidur, nak rehat lah macam itu. Kemudian Maulana Syekh Yusuf yang pada masa itu masih muda sangat, tapi memang betul-betul beradab. Beliau keluar daripada rumah itu di musim sejuk, dan kita tahulah zaman dahulu, rumah-rumah zaman dahulu di Mesir, di Arab secara umum itu bukan macam sekarang. Ya, kalau sekarang kan walaupun tak luar banyak tembok-tembok tebal kan, kalau dulu itu memang setakat daripada tanah, biasa-biasa aja rumah itu. Jadi kalau musim sejuk itu memang menusuk tulang. Syekh ini minta izin nak keluar daripada rumah sebab beliau paham bahwa Sidi Syekh Abdul Qadir Isa nak rehat, sebab memang letih sangat dah. Ngantuk-ngantuk dah, nampak ngantuk sangat, letih sangat, sebab mengajar ya, tak ada rasa bosan mengajar. Malah beliau selepas menikah, akad nikah itu Sidi Syekh Abdul Qadir Isa itu, setelah selepas akad nikah ada majelis, ada majelis ilmu, beliau majelis ilmu dulu baru jumpa istri beliau. Luar biasa itu adab seorang wali besar. Sidi Syekh Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani keluar daripada rumah. Ya, sebab beliau pada masa itu bersuhbah, berkhidmat. Beliau duduk di pintu luar, di luar pintu luar kan, duduk. Pada masa itu tak ada jaket lagi kan, baju tebal tak ada. Beliau duduk menggigil kan, musim sejuk, berjam-jam. Ya. Beliau nak balik rumah, balik asrama, tak boleh lah sebab beliau khadim pada masa itu kan, berkhidmat kepada guru beliau. Beliau duduk kat luar pintu, menggigil, macam tu. Musim sejuk, tahulah musim sejuk di Arab. Berjam-jam, sampailah tengah malam Sidi Syekh Abdul Qadir Isa ini mendengar suara rintihan, macam rintihan lah, sejuk macam getaran, ya kan, menggigil macam itu. Sidi Syekh dengar, rasanya macam ada orang lah kat luar, ya, duduk kat luar. Beliau buka pintu, ternyata betul lah Sidi Syekh Maulana Syekh Yusuf yang masih muda lagi pada masa itu duduk di depan pintu. Apa tujuan beliau duduk depan pintu? Tujuannya ya sebab kalau sekiranya Sidi Syekh Abdul Qadir Isa ada keperluan ya, nak ambil barang, maka beliau dah sedia kat pintu kan, kat luar pintu, kat luar rumah lah macam, bukan dalam rumah. Beliau duduk. Kalau saya mungkin dah balik, dah ambil selimut tidur kat rumah. Kalau beliau masya Allah duduk kat situ, duduk kat lantai. Lantai bukan lantai macam kita, lantai tanah lah, batu-batuan biasa. Duduk kan. Sidi Syekh Abdul Qadir Isa keluar, tengok. Yusuf, kamu Yusuf, kenapa pula kamu duduk kat sini? Duduk dalam. Tak nak, dipaksa. Duduk dalam, tak nak. Luar biasa. Tak apalah saya duduk sini Syekh. Ya, saya tak layak duduk di dalam. Ya, sebab saya ini ya khadam. Saya ini macam hamba lah. Beliau duduk kat luar. Lalu kemudian dipaksa lagi, tak nak. Ya. Lalu Sidi Syekh Abdul Qadir Isa masuk bilik, ambil selimut. Selimut beliau lah. Allahu Akbar, adab seorang guru kepada murid luar biasa. Sebab sama-sama ahli bait kan. Ya, tapi Syekh ini Maulana Syekh memang beradab, cukup beradab pada guru beliau. Dibagi selimut. Selimut itu beliau tak guna.
Beliau cakap, Syekh tak payah Syekh, saya boleh tahan. Boleh, ya boleh tahan lah. Maknanya boleh menahan sejuk ni. Tak boleh macam tu, ni selimut untuk kamu. Tak. Beliau tak. Selimut itu diletak oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa di samping beliau. Beliau tak sedikit pun menyentuh selimut itu. Beliau tak guna selimut. Sebab beliau paham adab kan. Beliau tahu tentang adab. Ini selimut Syekh yang selalu digunakan oleh Syekh. Di situ ada kehormatan, di situ ada kemuliaan, di situ ada kewajiban untuk menjaga adab kan. Beliau tak guna. Beliau duduk jaga situ sampai membiru tubuh badan beliau. Ya. Dan ternyata, Masya Allah, itulah yang merupakan satu di antara asbab Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi futuh kepada beliau. Allah buka hati beliau. Ya kan? Kesabaran seorang murid, kesungguhan dan cinta seorang murid kepada guru. Kalau kita, Allahu Akbar, memang kita lah dah lari dah dari mula-mula tadi lari balik rumah ambil selimut. Kalau beliau tak, memang beliau mujahadah. Dan Syekh semakin cinta kepada beliau. Ya, semakin disayangi walaupun masih muda. Beliau adalah pelajar yang paling junior, masih muda sangat. Tapi walaupun beliau masih muda, beliau lebih menonjol dibandingkan murid-murid yang lain. Sebab apa? Adab. Ya, Maulana Syekh Yusuf Al-Hasan radhiyallahu taala anhu anil jami'. Nah, itulah yang perlu kita contoh kepada Syekh. Sehingga walaupun beliau masih muda sangat, tapi dah kedudukan beliau ya, luar biasa. Lebih menonjol dibandingkan murid-murid yang dah tua yang lainnya. Walaupun beliau masih kecil lagi, masih muda lah. Allah, itulah satu di antara adab yang raqi, adab yang luar biasa daripada seorang murid kepada guru. Kalau kita mungkin dah lari dah kita. Nah, kata beliau, bal yanamu kharijal baiti sawa'un kana al-bardu awil har. Hendaklah dia tidur di luar rumah, jangan tidur di dalam rumah Syekh. Tak kiralah sejuk ke panas ke, tidur luar. Au yakhafu minal lususi awis sibak, walaupun mungkin dia takut ada orang yang mencelakai dia, ada pencuri, demikian juga ada binatang buas, tetap kena jaga adab. Tidur kat luar. Kalau betul-betul dia jujur lah kan. Wa in alaha alaihi syekhu falya'tadzir ilaihi biharifin aw ma asbahah. Walaupun syekh itu memaksa. Macam tadi kan Maulana Syekh Yusuf memaksa. Minta apa dia? Minta keuzuran je. Mohon maaf Syekh, saya tak boleh ya. Bagi alasan yang yang sesuai macam itu. Sama ada dengan lisan maupun dengan cara-cara yang lain. Janji kita tak tidur di dalam rumah Syekh. Fa inna naumahu ma'asy-syekh yamna'uhu minal naum, karena sungguhnya seorang murid bila mana tidur dan bersama Syekh dalam satu rumah itu boleh mencegah atau menghalangi Syekh itu untuk tidur. Mungkin di antara kita ada yang nak ke tandas, buka pintu, bruk, Syekh bangun. Ada yang ke dapur nak minum air, jatuhlah gelas cawan, Syekh terkejut tak jadi tidur lah. Atau ada yang batuk, ya kan? Ya, ada yang apa sini orang panggil kalau dalam bahasa Indonesia itu mendengkur, macam itu. Tak jadilah tidur Syekh, kesian. Ya. Oleh sebab itu keluar daripada rumah Syekh, cari tempat yang lain. Kalau tak ada duit nak sewa hotel, duduklah tepi-tepi jalan, mana yang dibawa-bawa pokok kan? Atau dalam kereta lah. Dalam kereta tak ada masalah. Ya, macam itu. Tapi itulah. Sukar kita nak jaga adab ini. Memang berat menjaga adab. Wa dzalika min a'zami su'il adab, dan ini merupakan satu di antara su'il adab yang paling teruk. Wa qad waqa'a minni syai'un min hadza ma'a syekhi, dan saya ini pernah berlaku pada diri saya, kata Sidi Syekh Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu taala bersama guru saya, kata beliau, guru beliau adalah Maulai Al-Arabi. Wa kuntu jahilan bi dhahiril adab, dan pada masa itu saya masih kecil, tak seberapa paham lagi tentang adab zahir. Fantabahtu wa hamidtullaha haitsu alhamani li uyubi. Kemudian saya sadar dan saya memuji Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab Allah bagi tahu tentang keaiban saya. Wa su'i adabi, demikian juga keburukan adab saya. Wa syakartuhu bilisani wa qalbi, dan saya bersyukur kepada Allah dengan lisan dan hatiku. Wa iyyaka ya akhi, hati-hatilah kamu wahai saudaraku, summa iyyak, hati-hati dan hati-hatilah kamu, antanama ma'a syekhika fi baitin wahidin, agar kamu tidur bersama Syekh dalam satu rumah, fatu'ziyahu birihika, ya, karena kamu boleh menyakiti guru kamu dengan anginmu, maknanya buang angin misalkan, ya,
au su'alika atau mungkin dengan batukmu, au ma asbah dzalik dan lain sebagainya. Wa man lam yahsul lahu adabun ma'a tulis suhbah, siapa orang yang tak mampu menjaga adab walaupun telah bersuhbah dengan syekh, fala wajibu ala muallimihi ayyadfa'ahu ila hadratil makhzan, maka wajib bagi seorang mursyid itu untuk membuangnya, untuk mengeluarkannya, untuk menolaknya, ya, hantar ke balai polis. Itu istilah kita macam itu. Maknanya dia kena dididik dulu dalam penjara macam itu. Ini segat mubalaghah, maknanya satu ungkapan yang tak kalah kita buat tetapi seolah-olahnya macam itu. Ini tak layak menjadi murid nih. Keluar dulu, belajar adab dulu keluar. Macam itulah maksud dia. Hatta yatarabba wa yata'adab, sehinggalah dia belajar terdidik dan beradab. Wa hina idzin yarudduhu ilaihi, dan bila mana dia nampak dah yang murid dia ini dah beradab dan terdidik, barulah dipanggil balik. Fayusallikahu bihi tariq, kemudian barulah dibimbing untuk menapaki, untuk mendaki sedikit demi sedikit, ya, melalui tangga-tangga kerohanian. Wa yakshifa lahu an haqiqatit tahqiq, dan kemudian barulah disingkapkan kepada dirinya tentang hakikat-hakikat kebenaran. Fattariqu kulluhu adabun, ya, seluruh ajaran jalan menuju kepada Allah, ajaran tasawuf itu adalah adab. Wa man la adaba lahu fala tariqalah, siapa orang yang tak beradab maka maknanya tak ada tasawuf pada dirinya. Wa qad qala syekhuna sayyidi maulaya al-arabi ad-darqawi radhiyallahu taala wa anil jami', telah berkata kepadaku, ya, guruku yang bernama Sayyidi Al-Alawi, Sayyidi Al-Arabi Ad-Darqawi radhiyallahu taala an, idza hadara al-adabu hadaratit tariq, bila mana seorang itu telah beradab maka dia telah layak untuk menjadi seorang yang menempuh perjalanan kerohanian. Wa in ghaba al-adabu fala adaba wala tariq, dan siapa orang yang tidak beradab maka maknanya dia tidak berakhlak dan tidak layak baginya untuk menempuh dan melalui jalan kerohanian. Belajar adab dulu. Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab Sahih Bukhari membuat satu tajuk, al-adabu qabla al-ilmi, al-akhlaq qabla al-ilmi. Belajar tentang adab dulu barulah belajar ilmu. Wal adabu safinatun najah, dan adab ini merupakan sampan itu perahu keselamatan. Faman rakibaha najah, siapa orang yang menaiki perahu itu mesti dia akan selamat daripada tenggelam di laut. Wa in kana ma jahlin, walaupun dia tak seberapa berilmu. Wa qad ra'aitu minan nas, dan saya telah menyaksikan daripada masyarakat, man fihi awsafun mahmudun ma'a adami ilmihi, ya, seseorang yang mempunyai sifat-sifat mulia, sifat-sifat terpuji walaupun ilmu dia kurang. Wa qillati fahmi, demikian juga kefahaman dia tentang agama kurang. Wa rawnaqatu tilka al-awsafi zahiratun alaih, akan tetapi pesona, rawnaqah itu maknanya pesona daripada akhlak seseorang itu cukup nampak secara zahir walaupun kurang berilmu. Jadi seolah-olah beliau nak berbagi tahu kepada kita, bersuhbah dengan seorang yang jahil tapi beradab itu lebih mulia, lebih baik dibandingkan bersuhbah dengan orang alim tapi bejat. Bejat itu maknanya biadab, tidak beradab. Wa ra'aitu man lahu ilmun wa fahmun min awsafil mazmumah, dan saya pernah melihat seseorang yang punya ilmu, yang punya kefahaman yang mendalam tentang agama, ma'a awsafil mazmumah, akan tetapi bercampur dengan sifat-sifat yang buruk, sifat-sifat jahat. Wa qad dhaharat alaihi zulmatu tilkal awsaf, maka nampak pada diri dia gelap dan kelamnya sifat-sifat buruk itu pada zahir dia. Nauzubillah tsumma nauzubillahi min dzalik. Ini merupakan ajakan kepada kita agar bersahabat dengan orang-orang yang beradab walaupun mungkin ilmunya kurang. Lebih baik dibandingkan kita bersahabat dengan orang-orang yang pandai, ya, orang yang berilmu tapi tak ada adab. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hari apa? Selasa. 18. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.